Musa yang juga mantan Timbalan Perdana Menteri berkata golongan wanita lebih cenderung untuk menjalankan perniagaan dalam tempoh yang lama. Namun hanya segelintir yang mampu untuk bersaing dalam memperoleh kejayaan lebih besar. Women became very politically aware, but more important is that that awareness had now been converted into an increasing role in other fields. And Malaysia as a country, even though an Islamic country, had never discriminated or never regarded women as inferior or regarded women as not deserving a place in society, however high. Musa yang ditemui pada Bengkel Usahawan Wanita WIEF pada Isnin berkata lebih banyak kemudahan disediakan untuk wanita dalam mengasah keupayaan mereka untuk lebih berkembang maju dalam bidang keusahawanan. Sementara itu,